Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran ke Allah Subhanahu wa taala dan salawat kasih sayang kepada baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam seterusnya kepada pengerusi bicara eksekutif kita pada pagi yang mulia ini dan semua ahli panel, sidang hadirin dan hadirat yang dikasihi Allah sekalian. Uh, Alhamdulillah uh, saya diberi 10 minit saja tetapi saya sediakan uh, pembentangan saya lebih kurang dalam lebih daripada 20 slide. Jadi uh, Mungkin waktunya tidak cukup jadi saya memohon maaf daripada awal sekiranya uh, saya tidak uh, dapat membentang dan menerangkan secara menyeluruh setiap aspek. Jadi saya akan memberikan pembentangan secara uh, langsung tanpa mengulas sedetailnya apa yang saya telah lakarkan dalam uh, perancangan pembentangan saya pagi ini. Okey. Uh, jadi kandungan pembentangan saya pada dasarnya saya lakarkan dalam bentuk begini. Uh, jadi kita ada objektif yang kita nak capai dan kita ada permasalahan yang kita kaji bersama dan fikirkan bersama pada pagi ini dan seterusnya juga saya meletakkan beberapa yang lapuap dalam, dalam perbincangan kita pada hari ini uh, uh, di akhirnya kajian juga me, me, merumuskan beberapa dapatan dan cadangan yang saya rasa saya bercadang untuk melontarkan cadangan tersebut di dalam majlis yang mulia ini uh, uh, secara dasarnya saya bicara di bicara nama uh, pengalaman uh, negara Brunei Darussalam dalam membicarakan persoalan uh, psikologi dan psycho spiritual bila kita kata psycho spiritual ianya adalah bermaksud pengintegrasian pengintegrasian psikologi di dalam Spirituality kehidupan kita. Untuk tujuan tersebut kita perlu kita kita perlu memahami apa itu psikologi dahulu, sebelum kita memahami pula apa itu spirituality, spiritual. Jadi apabila kita menggunakan istilah psikologi Psikologi seperti mana yang kita tahu adalah istilah yang telah dibawa oleh pemikir barat. Dan pada semalam dalam pelancaran, dalam ucap pertama yang utama yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Dr. Usman Bakar, beliau telah pun meluahkan perasaan beliau terhadap penggunaan istilah-istilah barat yang bercambah di dalam bahasa kita. Di mana penggunaan istilah-istilah ini menuntut pihak berwajib untuk merenung kembali dan merancang semula pembangunan bahasa Melayu kita sama ada di peringkat uh, setempat maupun di peringkat uh, uh, apa dia panggil uh, uh, serantau. Ha. Jadi di antara dapatan yang saya catatkan di sini dalam kajian ini ialah cadangan supaya pihak-pihak berwajib di seluruh rantau Melayu ini berbincang kembali untuk kembali membangunkan bahasa Melayu ataupun bahasa Nusantara dan mengesampingkan istilah istilah masalah contohnya bahasa Malaysia bahasa Indonesia bahasa Brunei dan seumpamanya itu di antara lontaran pertama ataupun rumusan pertama yang saya dapatkan okey kemudian pergi apabila kita pergi kepada isu pengintegrasian psikologi di dalam psycho spiritual ataupun dalam aktiviti-aktiviti spiritual dalam kehidupan kita, maka saya di sini memberikan sedikit contoh sebahagian daripada dapatan ini. Kami di Brunei, kami memperkenalkan beberapa aktiviti. Antara sekali ialah konsep yang mendasar yang membumi di, di atas bumi Brunei iaitu konsep Melayu Islam beraja. Ini merupakan dasar negara dan dasar kebangsaan, dasar yang dihayati oleh seluruh rakyat Brunei. Em um, aktiviti antara aktiviti itu spirituality yang um, menjadi dasar dalam uh, di peringkat national Brunei iaitu dia panggil diistilahkan di, di Brunei sebagai negara zikir. Negara zikir kerana negara meletakkan beberapa perancangan yang bersifat yang yang bersifat uh, nasional di mana seluruh negara dalam detik yang tertentu, dalam hari yang tertentu dan malam yang tertentu, seluruh masjid-masjid di Brunei akan mengadakan majlis zikir nasional. Okay, Itu di antara contoh-contoh yang berkenaan dengan peng pengintegrasian psikologi di dalam aktiviti-aktiviti keagamaan. Baik. Seterusnya kita masuk kepada objektif. Kita bersidang pada pagi ini. Dengan mana saya ada lima minit saja lagi. <laughs> <laughs> uh, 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 ke, semua kita pada pagi ini adalah hadir untuk mem memperolehi satu kesedaran dan kefahaman yang jelas apa yang dimaksudkan dengan psikologi? Semalam saya membentangkan uh, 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 makalah saya yang berkenaan dengan psikolinguistik. Jadi psikolinguistik adalah pengaplikasi integrasian uh, psikologi di dalam aktiviti-aktiviti uh, bahasa kita panggil dia psikolinguistik. Di sana dalam bahasa kita ada sosiolinguistik, kita ada juga uh, termasuklah neurolinguistik. Neurolinguistik juga digunakan istilah ini digunakan di dalam computer science. Okey. Jadi itu luasnya bidang yang kita bincangkan pada pagi ini. Jadi saya berharap dalam majlis yang singkat ini kita mampu memahami dan me, me, menyedar yang dimaksudkan dengan psikolinguistik ataupun psikologi di dalam hidup kita. Keseterusnya memperkenalkan perawatan al-Quran memperkasakan dakwah di sini tim uh, seminar kita ataupun simposium kita dan juga saya ber, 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 bercadang untuk merumuskan me, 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 me atau mencadangkan beberapa aspek kolaborasi dalam penghasilan sumber demi membangunkan nilai-nilai psikologi kita dan psycho spirituality masyarakat kita. Baik, sebelum kita meneruskan isu kedua-dua perintegrasian ini, kita perlu juga bertanya apa pentingnya perbincangan kita pada Pagi yang mulia ini. Apa masalahnya dengan ilmu pengetahuan kita dan budaya kita yang telah kita warisi daripada nenek moyang kita? Apa masalahnya? Ha, jadi. Dalam penyelidikan saya, penye permasalahannya bermula daripada metodologi lama yang tidak lagi memenuhi keperluan pembangunan psiko psy generasi moden. Itu permasalahannya. Ha. Kalau kita pergi kepada konsep psikologi itu sendiri, psycho dengan makna ilmu kejiwaan. Apa itu jiwa? Kadang-kadang kita sebab itu juga dalam kajian ini saya senang istilah utama yang menjadi dilema di dalam pembangunan intelektual modern masyarakat kita. Kita ada pelbagai istilah psiki, mental, minda. Kita dalam bahasa Melayu kita ada jiwa, hati, akal, minda, kalbu, nafsu. Contoh dia. Kalau kita pergi kepada isu roh, dalam banyak penggunaan, contohnya apabila masyarakat Irofah menggunakan konsep spirituality, kita menggunakan juga konsep spiritual. Kita confuse apa itu spirit. Kita telah similarizekan spirit dengan makna roh. Apabila kita menterjemahkan spirituality kepada kerohanian kerohanian adalah daripada perkataan roh. Sedangkan di dalam bahasa Inggeris, untuk roh, kita ada satu lagi istilah soul. Jadi kenapa kita terjemahkan spirituality kepada kerohanian? Sedangkan roh dalam bahasa Inggeris adalah soul. Implikasi dia dalam ilmu semantik ia membawa kepada kecalaruan pemikiran. Bila kita kembali kepada psikologi, psikologi adalah berkaitan dengan jiwa. Berkaitan dengan jiwa. Tetapi apabila pergi, kita pergi kepada mental health. Kenapa tadi kita kata psikologi, sekarang kita berbicara pada hari ini ia berkenaan dengan mental health. Mental health adalah berkenaan kesihatan akal Ataupun dalam istilah yang lain, minda. Perkataan minda adalah diambil daripada perkataan mental. Prof, yep. kita dah masuk masa kecederaan, Prof. <laughs> Maafkan <laughs> saya. Okey, baik. Berapa minit? Tiga minit? Uh, dua minit bagaimana? Dua minit, okey. Jadi, okay. Jadi, <laughs> uh, okay. di sinilah bermulanya permasalahan kita. Dan di sini objektif di antara objektif dia saya ringkaskan kepada uh, di sini objektif yang saya ingin mencadangkan di sini ialah setelah kita merenung betapa terdesaknya kita untuk memahami apa itu yang dimaksudkan dengan psikologi maka kita perlu mencadangkan kepada pihak berwajib dan seluruh pihak berwajib untuk berkolaborasi di dalam menangani permasalahan-permasalahan kita ter terutama sekali di dalam permasalahan peristilahan dan sumber-sumber pembangunan daya fikir. Contohnya perkataan budaya di dalam bahasa Melayu. Kita menggunakan perkataan budaya. Apa erti budaya? Budaya ertinya ialah tingkah laku kita dan budi kita. Bila kita kata tingkah laku, adakah tingkah kita, tingkah laku kita itu mempunyai nilai-nilai budi? Maka daripada perkataan budi dikabungkan dengan budaya, maka terjadilah budaya. Apabila kita dalam bahasa Inggeris kita menggunakan perkataan culture. Apa itu culture? Kita tak faham apa. Culture itu budaya. Budaya dalam bahasa Melayu iaitu budi bicara kita, budi tingkah laku kita yang mempunyai daya kekuatan yang mampu mengangkat kita kepada nilai yang hebat. Culture juga. Sebab itu dalam bahasa Inggeris kita ada agriculture. Dan kenapa negara-negara besar, ke, ke, kehebatan, kemajuan mereka adalah bertonggak kepada agriculture. Kerana mereka hidup dan membangun dengan berasaskan culture. Jadi untuk makna apa erti culture, tuan-tuan dan puan-puan selidik sendiri. Baik, seterusnya. Jadi saya akan merumuskan kepada isu kolaborasi berasaskan kepada pengalaman saya bahawa desakan yang pertama yang perlu diselaraskan, dikolaborasikan di antara negara-negara Asia Tenggara iaitu menghasilkan sebuah terjemahan Al-Quran yang bersepadu, yang dapat menyatu padukan seluruh umat Islam di Nusantara. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quran untuk menjadi hidayah kepada seluruh umat manusia maka peranan setiap bangsa yang tidak bertutur dengan bahasa Arab pakar-pakar penterjemahnya perlu menterjemahkan al-Quran itu sendiri mengikut fungsi-fungsi yang ditargetkan yang direncanakan perlu dihasilkan contohnya penterjemahan ayat-ayat al-Quran yang berteraskan kepada psikologi yang berteraskan kepada psikologi bagi melahirkan mem membantu pengamal-pengamal psycho-spiritual -pengamal, uh, psikologi dan konselor-konselor mengaplikasikan mengintegrasikan psikologi uh, di dalam uh, masyarakat umat Islam dengan cara yang berkesan okay. cadangan yang kedua ialah berkenaan dengan pembangunan penghasilan sebuah kitab pembangunan akidah al-Islamiah di dalam uh, Jakim atau silap saya telah pun menghasilkan sebuah kitab nama dia kitab uh, uh, panduan atau manhaj manhaj akidah ahli sunnah wal jamaah dan kitab ini digunakan di Brunei digunakan di uh, uh, di masjid Brunei kenapa dengan penggunaan ini membuktikan bahawa kitab akidah al-Islamiyah, manhaj, akidah al-sunnah wal Jamaah itu perlu disatukan. Apa erti akidah? Akidah itu ialah pembentukan akal pemikiran yang sempurna. Akal fikiran yang terjurus, yang dibina secara sistematik. Itu mana akidah. Akidah itu daripada akdun iaitu mengikat akal ini supaya dia terkawal dan terpandu itu nama dia akidah. Kenapa penting kerana akidah ilmu akidah ni macam-macam cara. Kita ada Syiah, kita ada Qadianiah, kita ada Mu'tazilah, kita ada Jabariyah, bermacam-macam. Kenapa berlakunya perbezaan di antara mazhab-mazhab akidah ini? Ialah kerana kecelaruan pemikiran. Bagaimana jadi apabila kita membiarkan pemikiran ini terus bercelaru dan berkembang di dalam sesebuah masyarakat tanpa dipandu dan diurus dengan baik maka masyarakat akan terancam. Jadi di sinilah kenapa saya fokuskan kepada cadangan-cadangan ini semoga uh, simposium kita pada uh, kali ini simposium Smile ASEAN 2025 dapat membuah uh, satu natijah yang bermakna untuk masa depan Terima kasih, Dr. Muhammadul Bakir. Saya minta maaf dan ampun, Prof. Terpaksa menjaga masa. Okey, semasa belajar soal pengucapan awam, Tok Guru pengucapan awam saya pernah berpesan dalam satu forum, siapa orang paling berkuasa? Moderator. Tapi masa Prof tenung, saya kata lima minit.